Ini. Nimti. Hah, te. Ni. Ah, betul. Ha, betul. Ke bawah ni. Hmm, Ada masuk dah. Ada yang masuk. Ada yang masuk? استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي علم القرآن علم الإنسان ما لم يعلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك La ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Tonton pembacaan rahmat Allah sekalian. Kita akan bersama dengan surah yang ke-100 Suratul Waladiyati Dhabha. Suratul 'Adiyat Surah yang ke-100 daripada 114 surah ha, Kita sebut surah ni surat Maknanya 114 pucuk surat Yang sampai kepada kita Dan uh, fitrah manusia Bila sampai satu-satu surat Tak faham bahasanya Maka kita akan mencari jiran-jiran kita untuk menolong kita untuk kita mohon pertolongan supaya dia memahamkan kita maksud surat tu. Bila macam, macam kita dulu kadang-kadang ada surat dalam bahasa Inggeris. <coughs> Jadi kawan apa namanya anak-anak orang sebelah tu boleh berbahasa Inggeris misalnya. Ngaji sekolah orang putih. Ha, ngaji sekolah gomin. Government English Girl School Jadi kita pun carilah Pertolongan itu pasal, Supaya Apa arahan-arahan dalam surat itu ya, Apa amaran-amarannya uh, Untuk diambil tindakan dan uh, perhatian nah, Itu Jadi kan Quran ini 114 pucuk Surat yang sampai kepada kita ya, Surah ya maknanya boleh jamaknya surat ya, ataupun suar ataupun surat ha, jadi surat kita Melayu sebut surat ya hmm surat tu pucuk surat boleh ke kita dapat surat-surat tu kita tak faham itu kita diam je tak maunya kita akan bertindak ya secara proaktifnya siapa yang boleh uh, menolong kita untuk kita faham kandungan surat ni sebab so, barangkali ada amaran ada arahan ada petunjuk-petunjuk daripada surat itu untuk kita ambil makluman dan tindakan. Nah. Tetapi ta malangnya ya Quran ini kita tidak ambil tindakan yang uh, maknanya seumpama itu. Ada, bukan tak ada Tapi tindakan yang proaktif yang kita lakukan Bila kita dapat surat-surat yang Kita tak faham kandungannya itu uh, Dalam bahasa Inggeris barangkali Kita tak faham uh, Maka kita bertindaklah mencari siapa yang boleh fahamkan Arahan, makluman, uh, amaran Dan juga perhatian-perhatian uh, yang ada di dalam surat tersebut Jadi sepatutnya Al-Quran lebih-lebih lagilah lebih-lebih lagi lah maknanya kita mengambil tindakan proaktif untuk mencari orang yang boleh memahamkan kita kandungannya. Apa tegurannya, apa arahannya, apa perintahnya, apa larangannya. Ya? supaya kita dapat menjadikan Al-Quran itu sebagai hudan. Wabayyinatim minal huda wal furqan. Ya? Quran itu sebagai petunjuk, sebagai keterangan sebagai pembeda di antara yang betul dengan yang salah yang disebut sebagai furqan daripada furqan timbullah faruq Sedina Umar Al Faruq iaitu sangat membezakan antara yang betul dengan salah jadi Al Faruq daripada Faruq timbullah furqan ha, daripada Faruq timbullah furqan <coughs> jadi surah yang ke-100 ini suratul 'Adiyat Uh, kita nak lihat pada hari ini sama-sama kita cuba ya. Alhamdulillahih mina syaitanir rajim. Bismillahil Rahmanir Raheem. Wal'adiyat Tapi perkataan adi, adiyat, dia asalnya adiah. Seorang adiah. Tapi kalau dah ramai Adiyat ya. Orang Arab Ambil perkataannya daripada ya, Daripada Ada Ya'adu ya, Ada Daripada Ada Ya'adu ha. Iaitu Menyeberang ya, Menyeberang Orang Arab Kalau suruh kita lalu Dengan cepat Adi Ya Allah adi Adi ha, Maknanya Lalulah dengan cepat Seberangilah Maknanya Jalan itu dengan dengan cepat Adi ya, Adi Jadi kalau kita di Mekah Kita dengar orang kata Tariq Tariq ha, Tapi itu maknanya Minta laluan Minta laluan ya, Minta laluan itu yang Tariq ya, Tariq Laluan itu Tariq Tariqah Tapi kalau suruh Lalu cepat ha? lalu cepat adi adi ha jadi adi itu daripada ada ya'adu iaitu menyeberang dan adiyat ya adiyat adalah kuda-kuda yang menyeberang ataupun yang berlari-lari ya yang berlari-lari ha, ha, wow di sini dengan makna demi wawul qasam dipanggil wawul qasam ha, Di huruf Qasam ni ada Waw Ada Ta Ada Ba Wallahi Watallahi Wabillahi Ada Waw Ada Ba wa, Ada Ta Wallahi Wabillahi Watallahi Itu semua dengan mana demi tu huruf qasam ni ada tiga ada waw ada ba ada ta ha itu dia dan peranan huruf qasam ini ialah huruf sumpah ni qasam dengan qaf ya dia membaris bawahkan isim selepasnya kata nama selepas waw ini wawul qasam ini dia akan berbaris barah, bawah wa syamsi wal asri wal adiyati Ha, jadi dia akan memajrurkan isim majrur ya dia jadi isim majrur dengan huruf jar dan juga huruf wawul qasam ya wawul qasam jadi selepasnya jadi majrur hmm. maka itu yang baris bawah wal adiyati dabha demi ya demi jumlah yang ramai menyeberang dan juga berlari-lari di sini kalau kita lihat nanti dalam tafsir ialah kuda-kuda yang berlari jet fighter kalau dalam konteks zaman moden ialah jet fighter maknanya uh, kekuatan peperangan zaman itu dikira berapa ekor kuda tenteranya ada berapa ekor kuda sebab itu kalau kita tengok perbahasan tentang peperangan uh, selalu disebut berapa ekor kuda umat Islam berapa ekor kuda busuh apa tu sebab uh, itu menentukan kekuatan logistik uh, maknanya tentera itu macam kita sekarang jet fighter berapa jet fighter yang ada berapa tank tankers yang ada ya tak ha berapa tankers yang ada pada berapa kapal selam yang ada ha, ya ha, jadi begitulah adiyat adalah uh, maknanya kuda-kuda yang berperang menyeberang ataupun berlari-lari untuk uh, maknanya menyerang musuh uh, ya. wal adiyati dabbaha. Dabha ialah nafas ya pernafasan kuda kalau kita uh, duduk uh, pendengar kuda itu bernafas dengan nafas yang kuat ya sautun nafas dalam bahasa Arab dipanggil sautu suara nafas nafas tu bahasa Arab tuan-tuan wasubhi idza tanafas dalam bahasa Arab kalau nyawa nafsun Kulu nafsin dha'iqatul maut ya kalau kalau nyawa tapi kalau pernafasan nafasun nafasun fa itu hidup maknanya fa tu fathah nafas ha nafasun dalam bahasa Arab jamaknya anfas ya jamaknya ialah anfas jadi uh, demi kuda-kuda yang berlari dan mengeluarkan suara pernafasan ha itu ini sebut dabaha dabaha itu ialah sautun nafas kan kuda bila maknanya dia berlari kencang itu dia mengeluarkan bunyi pernafasan ha, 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 ha. ha. dikatakan dalam dunia haiwan binatang yang mengeluarkan suara nafas yang kuat ini dua satu lagi anjing juga mengeluarkan uh, suara nafas yang kuat dan juga serigala ya dan juga serigala uh, jadi bila dia berlari dia mengeluarkan ya pernafasan apa ya kalau dalam ilmu apa disebut bagaimana kita bila mana kita uh, maknanya berlari ya tak kita disuruh supaya bernafas melalui hidung ya dan lepaskan ikut mulut ya ha dilepaskan ikut ikut mulut. Ha, ha jadi itu semua ada peranannya ya dalam ya, dalam ilmu kesihatan ya dalam dalam kesihatan. <coughs> jadi perkataan adiyat daripada ada ya'du ya iaitu menyeberang kuda yang menyeberang kuda yang berlari-lari anak yang berlari-lari dengan pantas mengeluarkan nafas suara nafas yang yang begitu kuat. Jadi Allah bersumpah dan bila Allah bersumpah bukan sia-sia. Mesti ada sesuatu yang penting daripada apa yang Allah Ta'ala gunakan untuk bersumpah. Allah bersumpah dengan demi waktu asar misalnya. Demi waktu duha misalnya. Ya Allah bersumpah dengan matahari wa syamsi. Ya tak? Jadi benda yang digunakan untuk sumpah itu... Ya Allah boleh bersumpah dengan makhluk Kita tak boleh bersumpah dengan makhluk Kita hanya bersumpah dengan nama Allah Ya, dengan Allah dan dengan nama Allah. Jadi Allah bersumpah dengan makhluk dan dan bila Allah bersumpah dengan dengan sesuatu itu ianya penting. Misalnya watini zaitun. Allah bersumpah dengan buah tin. Allah bersumpah dengan buah zaitun. Ha, penting tu mesti ada benda yang penting. itu yang malangnya kadang-kadang musuh ambil perhatian dengan perkara itu tapi kita tak ambil perhatian. Misalnya Israel ya sangat mengambil perhatian dengan tin, sangat mengambil perhatian dengan zaitun. Tiba-tiba umat Islam ini dihidangkan dengan makanan-makanan apa dia panggil junk food. Cakap apa ya? Cakap Melayu, makanan-makanan ringan yang tak ada khasiat ini. Ya, mereka makan yang berkhasiah. Khasiah dalam bahasa Arab ialah khasiah, speciality. Ya, special. Khasiah tu daripada perkataan khas. Yang ada specialitynya Khasiyah ya. Seperti itu orang kata ubat ni ada khasiatnya Ada specialitynya Ada keistimewaannya Dalam bahasa Arab dipanggil khasiyah ya? Khasiyah Ada khasiat kata kita ya ha, Kita tak banyak khaw ni ya? Tak banyak khaw So sekali keluarlah. Itu pun pinjam Kita Khaw ni Kalau jaga tak ada Khaw masa tidur je ada Khaw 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 banyak kha kita jadi qaf ya banyak kha kita jadi qaf ya jadi maknanya uh, demi uh, Allah bersumpah ini apa yang Allah Taala sebut ini bukan sia-sia mesti penting bahawa kuda ni suatu makhluk yang sangat taat tak ada pula dia enggan menurut perintah tuan walaupun dia tahu di hadapannya ada sungai walaupun di hadapan dia kita tahu ada halangan Walaupun dia tahu di hadapan dia ada peperangan. Tapi demikianlah kuda. Setianya kepada tuannya. Tak adalah dia membantah pula. Eh Sebab so, itu orang yang taat tu diperkudakan. <laughs> Bahasa orang Melayu lah. Orang Melayu kata, kamu ni telah diperkudakan. Maknanya ikut je, taat je tak? <laughs> Jadi nak menunjukkan taat ikut ini, itulah sifat kuda. Allah Ta'ala tundukkan kuda ini ya untuk dia boleh berlari dengan pantas tetapi dalam masa yang sama tidak pecah pembuluh darah yang ada di dalam kepalanya dan dia maknanya kita kata digunakan dengan pelbagai kegunaan kegunaan ya untuk maknanya keperluan keperluan manusia inilah nikmat yang perlu di, disyukuri sebab itu ada kereta kuda ya sebab itu kita ada kereta kereta kuda ya. Ha, jadi maknanya Allah bersumpah dengan kuda ni signifikan, maknanya penting kuda ini dalam peperangan, dalam kenderaan kita gunakan ya. Dan uh, sebab itulah diharamkan satu ketika makan kuda. Maknanya daging kuda itu satu ketika diharamkan. Saya sebut satu ketika. Ya, maknanya ketika mana kuda diperlukan untuk peperangan Tiba-tiba disembelih pula kuda itu Habislah kekuatan peperangan ha, Masa itu diharamkan ya, Masa itu diharamkan Dan kalau kita lihat hadis-hadis akhir zaman Perang akan kembali semula dengan kenderaan kuda Ketika mana minyak akan habis Maka jet fighter ke tankers ke Sudah tak boleh ada lagi Sudah tak ada lagi kekuatan Sebab tidak ada lagi petrol maka kembalilah peperangan itu dengan kuda. Ah ha, sebab itu kalau hadis-hadis akhir zaman disebut peperangan akhir zaman itu dengan kuda, mungkin ada orang kata tak logik. Orang sudah ada jet fighter dan ada tankers dan sebagainya, ada submarines dan sebagainya. Semua itu memerlukan petrol. Kalau dah petrol tidak ada, kembalilah ha kepada kepada kuda. Sebab itulah peperangan akhir zaman itu ber berkuda. Ya. Jadi perkataan dabha ialah suara pernafasan falmuriati qadha ah ha, perkataan muriat ya muriat ha, yang ini muriat ini daripada perkataan ya daripada perkataan aura ha, aura yuri aura yuri maknanya ialah uh, menyalakan aura Yuri. Afarai tu munar lati turun. Tidakkah kamu lihat api yang kamu nyalakan? Ya, dalam surah tu Waqiah. Ya, dalam surah tu Waqiah. Afarai tu Adakah kamu tidak melihat api? Alati turun yang kamu nyalakan. Ha, jadi kataan turun itu daripada daripada yuri ya? daripada yuri jadilah turun ya nah daripada yuri turun jadi kuda ni dia ada ladam ladam kuda ya kan ke ladam itu daripada besi ya ladam itu daripada besi maka bila mana besi bertembung ataupun berlaga dengan batu-batu. Gurun ini sebenarnya bukan semuanya pasir. Ya, sebab itu istilah yang tepat bukan padang pasir. Istilah yang tepat ialah gurun. Di mana gurun ini ada maknanya batu-batu. Jadi ladam kuda itu pada kaki ada besi. Berlaga ya, dengan batu-batu di gurun maka memercikkan api fal muriyati ya fal muriyati qadha ya fal muriyati qadha qadha itu api ya qadha itu api Muriat itu menyalakan maknanya kuda-kuda itu dengan dengan kaki-kaki kuda itu yang berlaga dengan batu-batu padang pasir maka timbullah api di waktu malam ya ha? apa nama tu uh, Yusuf Ali men menyatakan dalam translationnya sebagai uh, strike and uh, stri uh, dikatakan apa ya it strike and sparks uh, apa nama ni it strike and sparks uh, apa nama tu dipanggil api ya fire maknanya bagaimana uh, kita kata uh, kaki kuda itu menyalakan api-api qadha ya falmuriyati qadha qadha ni api orang kedah ni ha sebab itu cakap orang kedah berapi eh <laughs> marah pula orang kedah sekarang <laughs> uh, qadah ya qadah itu berapi-api ha uh, berapi-api ya tak uh, jadi maknanya muriyat Demi kuda-kuda yang menyalakan api-api kerana berlaga ladam kuda itu yang ada besi dengan batu-batu yang ada di gurun. Oh, begitulah bila mana dia berlari itu suara pernafasannya begitu ya. Kemudian terperciklah api, strikes, ya? fire, sparks of fire. Ya, daripada daripada maknanya kita kata daripada kaki kuda itu. Ha, itu dikata demi kuda-kuda yang berlari kencang tadi ya, dengan suara pernafasan yang kuat maka menyalakan ya, akan maknanya api-api yang ber, bila mana ladam itu berlaga dengan batu-batu wal mughirati -batu. <tipun> subha apa kataan subuh kataan subha itu subuh lah iyalah usalli <tipun> fardha subhi kan usalli fardha subhi mughirat perkataan murirat daripada agara serang agara ya agara yughiru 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 ya, ya igarah igarah ni ialah hujum ataupun serangan serangan ya igarah kalau kita lihat serangan udara dipanggil gharatul jawiyah. Dalam bahasa Arab, serangan udara air raid dalam bahasa Inggeris ya, air raid, air strike. Ha, dipanggil ya igharah jawiyah daripada udara, air strike ataupun air raid serangan daripada udara. Jadi igharatul jawiyah iaitu serangan-serangan daripada daripada udara. Daripada igharah timbullah mughirat daripada daripada irarah timbullah perkataan murirat yang kita lihat sekarang ini ya, yang kita lihat sekarang ini murirat kuda-kuda itu menyerang daripada aghara Yuriru iaitu serangan kuda itu menyerang tapi bila kuda itu serang Subah ini penting juga dalam strategi yakni musuh sedang leka musuh sedang rehat Musuh sedang ghaflah dalam bahasa, bahasa Arabnya dipanggil ghaflah. Mana sedang leka, sedang berehat begitu tak sangka-sangka datang serangan. Ya lewat waktu subuh tengah tidur tak bersedia pedang tah ke mana, perisai tah ke mana. Itu strategi peperangan lah. Ya, itu strategi peperangan sebab kuda-kuda itu berlarian-larian pada waktu malam untuk pergi ke tempat musuh. Ya. Kemudian serangan jangan dilakukan waktu itu waktu malam tetapi serangan itu dilakukan di waktu subuh. Itu biar kebiasaan Nabi. Nabi di antara peperangan Nabi itu waktu duha, di antara peperangan Nabi itu ialah waktu subuh. Ya, jadi maknanya kita kata bahawa bagaimana kebiasaan Nabi sebagai panglima perang. Sebab Nabi itu dipanggil Anan rahmah wa ana malhamah Nabi sebut dia punya tagline-nya, apa tagline-nya? Nabi kata ana nabiyur rahmah wa ana nabiyu malhamah. Malhamah ni ialah peperangan. Ada disebut malhamatil kubro, malhamatul kubro, peperangan yang besar, amagdon, ni Ha? amagdon. Jadi disebut malhamatul kubro, peperangan besar esok di akhir zaman, ya. Maknanya berkecamuknya peperangan itu. Ha, uh, tetapi maknanya kita sedia maklumlah. Maknanya uh, ianya dengan kedatangan Mahdi, dengan kedatangan Nabi Isa dan sebagainya. Dan kemudian Nabi Isa akan memerintah 40 tahun. Jadi nak ceritanya kalau ada orang kata kiamat tahun 2020, tak dal. 2020 mana mencerokeh 40 tahun. Hmm, Nabi Isa memerintah 40 tahun Atau, atau tak, tak merasa lah Tak merasa <laughs> perlah tak merasa, eh tak maksudnya lambat lagi ya eh. lambat lagi. Jadi kalau ada orang berdoa ya eh, dia kata tahun 2012 bulan 12. Hmm -mm. 12 bulan 12 tahun 2012 kiamat. Ish tak mengkalanya. Yang beranak-beranak, yang kahwin-kahwin. Ha ha. Aca 20 bulan tahun 20, 2020. Ish tak mengkalanya. Ya tak ada bilanya. Ha jadi maknanya manusia sebenarnya tak usahlah masuk bidang yang bukan bidangnya. Kan Nabi sendiri pun berkata mak, mak, kan bila ditanya kepada Nabi oleh Jibril mata sah bilakah kiamat itu? Maka Nabi kata mal masulu anha alam mina siapalah yang ditanya lebih tahu daripada yang uh, yang bertanya yang bertanya tentu, tentu lebih tahu iaitu Jibril. Ha, jadi nak menunjukkan Nabi pun tak tahu janganlah nak mereka 12 bulan 12 tahun 2012. Janganlah nak mereka tahun depan ni confirm. Eh... Ya tak? Kenalah tengok hadis-hadis yang jangan mudah-mudah percaya ya. Jadi daripada aghara yughiru mughirat. Igharah ialah serangan. Igharatul jawiyah air strike ataupun air raid jawiyah tu air udara maka igaratul jawiyah serangan udara jadi serangan itu waktu subuh falmughirati subha demi kuda-kuda yang menyerang waktu subuh ini semua strategi ya ini semua adalah merupakan ya strategi ya di dalam peperangan kita harus mencari peluang kemenangan-kemenangan al harbu khid'ah dipanggil peperangan itu helah ya peperangan itu helah. Jadi sebab itu cari kesempatan untuk dapat kemenangan. Ya. Hmm. Fa nabihi naqa naqa dengan makna gubar, debu-debu. Ya, debu-debu, ya. Maknanya kuda ni tadi pertama berlari dengan pantas sehingga keluar suara nafasnya. Kuda ini akhirnya menyalakan api-api lantaran berlaga di antara ladam dengan batu-batu. Kuda ini menyerang di waktu subuh kerana mengambil kesempatan daripada kelalaian musuh dan juga strategi untuk mencapai kemenangan yang cepat dan pantas dan tuntas. Ya. Kemudian fa nabihi naqa. Dengan itu maka atharna athar asar ni maknanya kesan impact ya itu athar wa naktubu ma qaddamuh wa atharhum kesan-kesan peninggalan heritage apa maksudnya peninggalan daripada larian-larian kuda itu serangan-serangan kuda itu apa atharna menghasilkan memberi impact kepada terangkatnya debu-debu. Naqa. Naqa ni ialah debu-debu. Maknanya the cloud of dust. Maknanya bila mana kuda ni tadi berlari dengan pantas dan kencang menyerang maka sudah berkecamuk suasana peperangan itu kenapa debu-debu yang berterbangan lantaran larian kuda itu ya, larian kuda itu <San> fa'atharna bihi dengannya dengan larian-larian kuda itu ya menghasilkan debu-debu yang berterbangan berkecamuk jadinya tapi tuan-tuan perempuan kita lihat kesetiaan kuda walaupun dalam keadaan berkecamuk walaupun mungkin diserang dibunuh ya oleh tentera lawan tapi kuda tetap setia dengan tuannya yang dia ingin supaya tuannya mempergunakan dirinya untuk mencapai apa matlamat sekalipun. Ya, ha, jadi begitulah. Ya, kalau kita lihat dalam sejarahnya ada manusia yang asyik berkuda. Namanya Zaid. Sampai nama Zaid itu dipanggil Zaid al Khail. Zaidul Khail ini ialah saya nak sebut apa? Knight Rider. Ya, Zaid ini dia masuk Islam pun atas kuda. Ya, kalau kita baca sejarah, Zaid ini masuk Islam atas kuda. <laughs> dia masuk masjid Nabi itu dengan kuda-kudanya sekali. Kemudian dia masuk Islam. Jadi Zaidul Khail, Khail itu kuda. Ya, dalam bahasa Arab, Khail itu kuda. Kuda dalam bahasa Arab ada Khail, ada Hison. Ada lagi satu. Ya, ada lagi satu ya. Ada Hison, ada khail dulu kita ada rough rider kan Rough ride kok lah zaman itu eh, ya, tak? Zaman go dulu Zaman cap Kucing dulu Zaman touch light Hei mo ada, ada, rokok namanya rokok rough rider Hei mo ya? ha, ha, itu ha, ha. Jadi eh, orang dulu-dulu simpan kotak rokok ni Kenapa nak buat tudung saji Ha ada dia ayat Poh saya dulu sebelah ayah ya. Memang dia simpannya okok, ya rokok ya. Cak kucing tu golif dia. Ha rokok maknanya torchlight apa semua tu. <laughs> simpannya Atau kami ni Tengok banyak kotak rokok kami susunlah buat domino, domino macam mana? Susun tu Korang tiup satu. Marahlah, teriklah. Poi, ai aku nak buat turun saji tu katanya tak? Uh -huh. <laughs> arwah ya, arwah tu. Jadi, jadi apa namanya? Bagaimana dikatakan di sini bahawa terkesan daripada larian kuda itu athar. Ya, perkataan athar ialah kesan. Asarna, asarna iaitu maka larian kuda itu memberikan impak kepada ter, berkecamuknya nak'a, makna nak'a ialah gubar, makna gubar ialah debu-debu, kekecamukan peperangan itu. Kuda ini tetap setia. Fawasat nabihi jam'a. Ah. Kuda ini tetap setia. Berkecamuk macam mana ke? Subuh macam mana ke? Dia tak tahu pula nak tidur ke apa tidak. Ya? Subuh macam mana, kecamuk macam mana pun. Dia tetap setia dengan Tuhannya. Wasat nabihi jam'a. Ah. Perkataan wasat ialah tengah-tengah. Wasatiyah kan? Pertengahan. Moderate. Maksud tengah di sini ialah dia merempuh musuh di tengah-tengah musuh. Maknanya dia merempuh ke tengah-tengah kekejamukan itu, tengah-tengah kekecamukan peperangan itu, dia merempuh, dia tak kira dia mati ke bagaimana patah habis kakinya kena penggal ke kuda dia tak pernah ada fikiran tentang itu tak pernah dia memikirkan soal risiko dia tak pernah minta insurans nyawa pun ya kuda begitulah taat setianya kepada tuannya bahkan disebut di sini bagaimana tuannya melarikan kuda itu merempuh ke tengah-tengah jadi dalam bahasa Arab tengah itu ialah wasata ya kan di dalam al-Quran ada sebut ya, solatil wusta ha, mana ayatnya hmm. solatil wusta Ayat, ha solatil wusta lupa pula ayatnya. Hmm. Hmm, ada solatul wusta. Dikatakan solatul wusta itu ialah solat asar. Sebab dia wusta, dia di tengah-tengah di antara subuh dengan zuhur dan maknanya maghrib dengan isyak. Jadi asar tu di tengah-tengah dipanggil solatul wusta. Nah. Wa aqimus solati was solatil wusta ya. lupa pula ayatnya. Hmm. Jadi perkataan wasta dari situ timbullah wasatiyah dan di sini ya kita ada juga najis mutawassitah. Najis pertengahan dipanggil mutawassitah. Dan kita ada sekolah yang disebut menengah rendah, madrasah mutawassitah. Ya, madrasah mutawassitah iaitu sekolah menengah rendah berkaitan 3 eh berkaitan 2 ya. Ah ha, berkaitan 1, 2 dan 3 itu dipanggil menengah rendah ya lower secondary ataupun dipanggil madrasah mutawassitah ya mutawassitah daripada mutawassitah timbullah wusta daripada wusta itu datangnya daripada wasata wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata demikianlah kami jadikan umat kamu umat pertengahan di antara nasrani dengan yahudi ya umat Islam itu pertengahan di antara Yahudi dengan Nasrani ya ha jadi maknanya itu ada perbahasan nantilah hmm jadi maknanya kuda itu merempuh ke tengah-tengah musuh fawasat nabihi dengan larian itu bihi itu dengan larian kuda itu wasat masuk ke tengah-tengah musuh wasatnabihi jam'a kumpulan musuh Jama'ah itu ialah kumpulan. Jama'ah itu ialah kumpulan. Jama'ah. Jadi bagaimana demi kuda yang masuk ke tengah-tengah musuh ya, merempuh kumpulan-kumpulan musuh. Jadi bila sebut qasam mesti ada jawabul qasam. Bila sebut qasam iaitu sumpah mesti ada jawabnya. Misalnya Allah Taala bersumpah wal asri. Jawabnya Innal insana lafi khusrin Allah bersumpah dengan Wasyamsi waduhaha Kemudian mestilah ada selepasnya jawab kepada sumpah itu iaitu dikatakan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassa. Di sini apa jawabnya? Jawabnya innal insana li rabbihil lakanud itu jawabul qasam dipanggil jawabul qasam ya maknanya ada sumpah qasam dan ada jawabnya ada jumlah awalnya dan ada jawabnya ya Maknanya Allah bersumpah dengan waktu asar wal, al, wal asri jawabnya innal insana lafi khusrin. Di sini Allah bersumpah dengan kuda-kuda peperangan jawabnya in innal insana li rabbih lakanud. Ha, nah, ini tuan-tuan dan puan-puan kalau kita belajar bahasa Arab ya inna itu membawa penekanan taukid ya sesungguhnya Ya, selalu kita guna perkataan inna ni sesungguhnya mana kita boleh baca ataupun kalau asal-asal ayatnya al insan fi khusrin tapi datang inna sesungguhnya manusia innal insan ya asalnya al insan fi khusrin manusia itu dalam kerugian tak cukup datang sesungguhnya. Ha, itu dipanggil inna ini ya harfun nasakh ya maknanya litaukid untuk mengukuhkan ya untuk menguatkan sesungguhnya tapi di sini ada dua taukid satu inna satu lagi ialah lam la fi khusrin innal insan la fi khusrin lam yang dekat fi tu pun adalah maknanya dengan makna sesungguhnya macam di sini lam dekat kanud juga dengan makna sesungguhnya jadi bagaimana kawan-kawan kita di pondok diasuh untuk menterjemahkan inna ini bahawasanya sebab sesungguhnya nak pakai dekat lam pula bahwasanya manusia sesungguhnya di dalam kerugian innal insana lafi fi lafi la ataupun la, makna sesungguhnya jadi kalau pakai dua sesungguhnya tak kena lah pula sesungguhnya manusia sesungguhnya di dalam kerugian lalu sesungguh yang awal tu dijadikan bahawa sesanya ya bahawa sesanya manusia sesungguhnya di dalam kerugian di sini innal insana Innal insana li rabbihi lakanud. Bahawa manusia itu sesungguhnya kanud. Makna kanud ialah kufur nikmat. Bakhil. Ya, makna makna kanud yakni kufur nikmat. Ya, maknanya orang yang kufur nikmat dipanggil kanud. Bahawasanya manusia, ya, sesungguhnya manusia ya tapi oleh kerana nanti kita jumpa lagi satu sesungguhnya la kanud la fi maka kita ter, diasuh di pondok-pondok di terjemahkan sesungguh yang awal itu dengan bahwasanya manusia ya tak ha bahwasanya bahwasanya manusia sesungguhnya dekat la kanud dipanggil lam muzahlaqah itu dalam ilmu bahasa dipanggil lam muzahlaqah litaukid untuk menguatkan to affirm ya tak to affirm something jadi maknanya sesungguhnya manusia bagi tuhannya ataupun li rabbih li rabbih itu itu li itu bagi rabbih bagi tuhannya la sesungguhnya sangat-sangat kanud makna kanud ialah kufur nikmat juhud sangat-sangat kufur nikmat yang Allah Taala kurniakan kedekutnya ya tidak mau membantu yang lainnya tidak dia bersyukur dengan nikmat itu dengan melakukan ketaatan ha, maka sifat ke, bakhil kedekut itu sifat tidak mau berkongsi itu ha, dia asyik nak makan seorang dia saja dia tamak ya bila dia cedok penuh mombong dalam bingan dia je dia tak kira orang lain ha, itu sifat kanud yang kadang-kadang kita tengok kenduri ya, bila berbaris nak ambil hidang, nak ambil uh, barang makan. Ya Allah. Cara isinya mombong ya. Eh, mok sepenuh-penuh pinggan. Ayamnya sampai tiga ketui, sampai dua ketui. Karang udah berbuang. Tak termakan, berlebih. Sepatutnya bila kita nyedok tu, kita cedok tu, kita tengok lagi orang yang berbaris ramai. Lagi, barang pula dah nak habis. Jadi, ambil seadanya lah. Ha, seadanya. Eh, hey, tak ada. Nah, no. jadi sifat kanut ialah dia asyik nak makan dia seorang saja. Ha, kita lihat nanti di dalam tafsir ya, bagaimana kanut ialah tak yakulu wahdahu disebut yakulu wahdahu dia kalau nak makan dia kira nak makan seorang dia jadi tak nak dia tak nak bagi orang lain kalau bahasa orang kampung sebut dia mau makan betonjik tonjik betonjik tonjik ni macam mana ya dia je makan tuan dia makan sebab itu orang dulu-dulu tak bagi makan betonjik tonjik tu tak cukup lauk sebab kan dia patahnya uh -huh, separuh ikan tu leboh yang lain kita bila makan ramai-ramai tu bercubit lauk sikit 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 ya dapat kat mak kuah je ha, begitu orang dulu-dulu ya tak? Kualiti orang dulu-dulu tu sharing and caring. Hei sekarang tak mau je dah. Le macam sekarang ni ya tak? Ha maknanya menuh eh, maknanya keadaan orang sekarang ni sangat-sangat pentingkan diri sendiri. Bukan eh, selfless tapi selfish. Ya bukan selfless. Ya bukan selfless ya bahkan dia selfish, sangat kedekut dan mementingkan dirinya. Jadi bahawasanya manusia itu bagi Tuhannya sangat-sangat sesungguhnya ia ya, kanud iaitu juhud ataupun kufur nikmat, tidak bersyukur dengan nikmat Allah. Dia tidak infaq. Ya, sebaliknya dia pegang, dia genggam tak tirih. Genggam air tak tirih. Ya, dia mumsik, dia manu', ya tak, dia bakhil. Hmm. Jadi ini yang Allah Taala nak tegaskan sebenarnya. Tapi kalau tegaskan terus menerus begitu saja kurang kesannya melainkan didatangkan dengan sumpah untuk menarik perhatian. Wahshamsi waduhaa, walasri wadini wazaitun. Jadi peranan sumpah itu sebenarnya untuk membuat satu penekanan tentang kalau begitu pentingnya kamu perhatikan kuda yang berjasa, yang begitu taat, yang sanggup berkorban untuk kamu. Maka manusia korbankanlah apa yang ia sayang untuk orang lain. Allahu Akbar. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu sekali-kali tidak akan dapat memperolehi kebaikan sehingga kamu infak, kamu belanjakan apa yang kamu suka. Itulah yang kamu belanjakan untuk orang lain. Aduh. Bukan senang tu ya. Selalunya kita belanja juga orang. Tapi yang kita dah tak nak. Aku, aku nak bagi kamu ni. Aku dah tak boleh dah makannya. Uh -huh. <laughs> Jadi kita sebenarnya ya, sebaik-baik infak ialah yang kita sayang tu. Ha, lepaskan yang tertambat. Ha, itu bahasa sahabat saya ya. Lepaskan yang tertambat. Itu bahasa sahabat saya tu. Ya. Apa pula lepaskan yang tertambat tu? Yang tertambat tu yang kita sayang lah. Ha, yang tertambat itu yang kita sayang. tu yang kita tak sayang, kita lepas je. Dah, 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 dah lepaskan yang tertambat tu yang kita sayang tu pun kita lepaskan yang terikat dalam hati kita tu pun kita lepaskan aima itulah kehebatan ya? orang yang infaq pada jalan Allah subhanahu taala jadi lawan kepada itu lawan kepada itu ialah mumsik orang yang genggam air tak tiris ini tak ini tak tiris ini iaitu kanud mm wa <tell> innahu ala zalika la shahid dan sesungguhnya ia yaitu yang si bakhil ni tadi yang kanut ini tadi si manusia yang kanut ni tadi ala zalika atas yang demikian itu la syahid lagi sekali ada sesungguhnya la tu tadi bahawa dia manusia yang kanut itu atas sifat kanutnya itu sifat bakhil dan kufur nikmat itu sesungguhnya syahid saksi ya, dia mengaku ya, dia mengaku akan dirinya ya balil insanu ala nafsihi basira ya, manusia itu sebenarnya dikenal diri dia ya walau alqa ma'azira walaupun manusia cuba mengemukakan pelbagai alasan tapi sebenarnya dia dikenal diri dia siapa kita akan menjadi saksi atas diri kita dunia akhirat ya wa innahu ala zalika la shahid bahawa senyum manusia yang kanut itu atas demikian sifat bakhilnya itu pentingkan diri itu la shahid sesungguhnya dia menjadi saksi atas perangainya sendiri kan kita kita kenal diri kita lah ya tuhan kata balil insanu ala nafsihi basirah Bahkan manusia itu sangat-sangat basirah mengenal mendalam akan dirinya. Udahlah itu. Tak usahlah cuba nak kemukakan sebagai alasan. Manusia sangat mementingkan diri sendiri. Saya ambil contoh mudahlah tuan-tuan perempuan. Bila gambar dah siap kan? Dulu-dulu kita kan nak nangkap gambar pakai filem, kodak tu, ya, filem ke dah. Kan nak cuci tu pun tunggu-tunggu seminggu baru siap. Tapi ingat tak? Bila gambar tu sampai, mula-mula kita cari gambar siapa? <laughs> kita tak cari gambar orang lain. Semua kita cari nak tengok gambar kita lah. Kita sangat pentingkan diri kita. Aku nak tengok gambar aku je lah. Tak lah gambar orang lain. <laughs> ya. jadi kita itu terpesona dengan diri kita sangat maknanya kita kata sangat-sangat self apa dipanggil ya Centric, eh self-centric sangat-sangat pentingkan diri eh aku kira aku je orang lain punya bola tak herok benyot Herok penyut. Ya eh, hmm. Aku nak tengok gambar aku. Elok ke tak? Atau, kalau elok, apa aku nak ada? Oh, Ya. Kau dulu ngoda. Ya eh, tak? Kena tulis nombor. Eh, zaman itu payah nak angkat gambar ni. Ada kamera meletup pun ada zaman tu. <laughs> ada pun zaman sekarang nak angkat gambar. Lampu dah senang pula. Udah dah kena sawan bergambar pula. Atau, atau makan persembuh nak angkat gambar. Atau, atau makan doyan nak angkat gambar. Satu Malaysia nengok kita makan dorayan. Eh, mak, mana dorayan ni? Dorayan lanih, kata dia. Oh, eh, mak. Berapa eka? 200 eka. Huu, mak. Ya tak? Ada dorayan di manda. 5 eka. Eh, mak. Seka pun jenuh 5 eka. Mana apa? Eh, mak kat lanih 200 ratu eka. Mana rupa nanam dua ratu ekor, Sampai dia nanam dua mangkuk pada dia. <laughs> Lalu orang tanya, apa pula nanam durian mangkuk ni supaya orang agro farm tahu pisis durian mangkuk mana rupa. Ih, ih, iya. Kalau tuan-tuan ada, ada masa pergilah ke, ke Lanih. Nengok mana rupa, ya tak? Hmm, rupa, ya. budak budak tak tahu, ya tak? Haa, budak budak tak tahu. Ha, jadi maknanya 200 eka, tuan-tuan. Saya kalau ada seka pun, ya Allah. Itu pun tak dapat cover. Ih, eh, mak. 2 ekar tak cover, 20 ekar pun tak dapat nak cover, mengalah 200 ekar meneroponya ya. Ha ha. Ah <tuh> jadi apa namanya eh diviralkan ya tak? Kita zaman kita ni sawan bergambur. Atau atuk makan laksa pun nak gambar. Ya Allah. <tuh> Udah sawan bergambur. Tak cukup orang nak kat gambar, dia pula nak kat gambar dia. Udah selfie pula. Apa so foto. Itu foto. Ih, jauh sawan bergambar kita weh. Ya Itu belum kira lagi yang angkat gambar tu yang wedding apa dia panggil yang wedding. Ha, manager ke wedding apa tu apa, planner ke apa benda tu. Hu, uh, cok cap, cok cap nangkat gambar. Suruhnya baring, suruhnya nerak pengantin tu. <laughs> <laughs> tak tahu le dibulinya raja sehari tu. Raja sehari tu kena buli. Kalau raja patut dia lah menita. Nak, nak ke sana kemari, nak nak kat gambar ke apa. Eh, raja kena perintah. Raja apa nama? Kena perintah. Suruhnya nerak, suruhnya berbarin. Eh, Minta maaf Wedding planner ke apa benda ke. Ataupun foto, fotografer ke. Minta maaf ya. Uh, uh. Saya cukup tak rasa. Kenapa? Kadang-kadang kita adik-beradik nak angkat gambar pun dihalangnya. Kenapa? Dia sudah set dia punya itu. Eh, cengkadok. Betul lah. Ya, dong. Cengkadok. Minta maaf ya. Fotografer marah ni. Ya, kita patut bagi lepur orang saudara mara bukan senang sesekali jumpa kemudian dia nak cepat balik jadi akhir kerja dia akhir-akhir kerja saudara mara nak angkat gambar lantaran fotografer punya planning ya tak ha fotografer punya planning eh tak tahu saya heeh wa innahu ala zalika la manusia itu sesungguhnya ya wa innahu tu wa innal insan ala dhalika ala kanud wal-bakhil itu la syahid sesungguhnya dia saksi dia sendiri tahu dia sendiri mengaku sifat dia itu sama ada di dunia ataupun di akhirat manusia tetap akan menjadi saksi atas dirinya wa aidihim wa tashhadu arjuluhum ya tak maknanya manusia tetap akan menjadi saksi atas dirinya termasuk di akhirat esok tangan kaki semua akan bersuara mendakwa diri kita Allahu Akbar. Jangan main-main. Ya tak? Tangan akan menjadi saksi. Memberi keterangan. Ya. Watukallimuna aidihim. Akan bercakaplah. Maknanya tangan-tangan memberikan persaksian. Pendakwaan ke atas diri. Watashhadu. Dan akan menjadi bukti dan saksilah maknanya arjul kaki-kaki. Itu termasuklah diri manusia yang menjadi syahid. Makna syahid ialah saksi. Habis macam mana pula mati syahid? Mati syahid itu dia menyaksikan kebenaran janji Allah. Itu makna mati syahid. Mati syahid itu ialah dia menyaksikan kebenaran janji Allah bahawa siapa yang mempertahankan agama Allah masuk syurga. Dapat disaksikan sendiri sebab dia lebih awal masuk syurga sebelum kiamat. Sebelum tiupan sangka kala. Ha, itu yang disebut. Qila dekhulil jannah. Ya, rajulun min Aqsal Madinah namanya Habib dipercayai namanya Habib, kerjanya annajar ya tak? Memahat kayu dan sebagainya. Dia ni kan mati syahid kerana dibunuh oleh kaumnya yang kufur. Qila dukhulil jannah Lalu kemudiannya dikatakan kepada rohnya masuklah masuklah ke dalam syurga. Qala ya lait qawmi ya'lamun. Ish katanya alangkah baiknya kalau kaum aku mengetahui bagi bagaimana bima ghafar li rabbi wa ja'alani minal mukramin bagaimana tuhan telah mengampunkan dosa-dosa aku berkat daripada syahid itu aku ini manusia tetap ada dosa tapi tuhan dah ampunkan bahkan wa ja'alani minal mukramin telah menjadikan aku di kalangan orang-orang yang mulia Allahu akbar itu yang dia dapat saksikan tu syahid kemuliaan itu bila mana dia dah dapat masuk syurga lebih awal tapi bila dihimpun sangka kala kedua nanti dihimpunkan mereka akan dibangkitkan sama dengan orang lain bajunya berdarah tetapi baunya kasturi ya bau itu dalam hadis ya insyaallah dan syahid di sini dengan makna saksi di dunia juga di dunia ini juga kita sendiri menyaksikan prestasi diri kita kita pun tahu kelemahan kita kita pun akur ya kecuaian kita itu dipanggil innahu wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid dan sesungguhnya ataupun di sini kita terjemahkan bahwasanya sebab so, kan nak pakai pula sesungguhnya ha, dekat mana dekat la shadid lam muzahlaqah litaukid ya. jadi bahwasanya tak boleh pakai sesungguhnya guna bahasanya sebab kalau nak pakai pula sesungguhnya dekat syadid ya sangat-sangat bersangatan kasihnya li hubbil khair hub hub itu ialah kasih ha hub ya ialah kasih hubud dunya kasihkan dunia wa karahiyatul maut dan benci kematian jadi di sini ada perkataan hub li hubbi ya tak? Aa, sesungguhnya manusia itu bagi kasihkan khair Aa, khair di sini ialah harta ya khair di sini bukan kebaikan khair di sini ialah harta misalnya kita jumpa dalam al-Quran kutiba alaikum itha hadara ahadukum al-maut inta intaraka khairanil wasiyatu lilwalidain wal aqrabin diwajibkan ke atas kamu apabila hampir datang kepada kamu tanda-tanda kematian dan kamu itu ada meninggalkan harta Intaraka. Khairah. khaira khaira itu ialah harta di sini pun khair juga adalah harta wa innahu li hubbil khair maknanya hubbil mal ya, dalam bahasa Arab ha, harta itu ialah al mal al mal wal banun zinatul hayatid dunya Wa innahu li hubbil khair. Ya'ni wa innahu li hubbil mal. Nah, sebab itu ada baitul mal. Orang letakkan harta-harta untuk diwakafkan pada jalan Allah. Maka tempat itu dipanggil baitul mal. Ya tak? Alladhi jama'a ya ada ada ayat yang kita baca dalam surah humazatil lumazatin allazi jamaa mal ya jamaa malan wa addada jadi mal harta khair di sini dengan makna mal wa innahu li hubbil khairi la shadid ya sesungguhnya dia ya manusia itu tadi kasihnya dia Hub bagi harta khair sini ialah harta ayat yang kita juga baca kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira in taraka khaira al wasiyah tapi khairan di sini jumpa dengan al wasiyah kita kena ada nun kecil dipanggil nun muhmalah Ha dipanggil nun muhmalah tapi dalam tajwid saya tak pasti apa nama nun ini tapi kami belajar dalam ilmu saraf, nun itu dia dipanggil nun muhmalah kalau kita ada Quran kuning dulu Quran Karim Quran Majid eh ha Quran Majid Quran kuning dulu nun kecil ni ada tapi Quran Karim tak ada ala mushaf usmani tak ada nun kecil. Sebab apa? Sebab mushaf quran Majid ni dicetak di Pakistan, dicetak di Afghanistan. Bila dicetak di Pakistan, maka orang Pakistan bukan orang Arab. Dia tak tahu ada nun kecil. jadi kena buat nun kecil tu. Jadi orang Melayu dulu Quran-Qurannya dicetak di sana. Yang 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 menjual Quran kita itu orang-orang Afghanistan. Pashtan, ya? Pashtan, ya dia masuk ke kampung-kampung bawa mani bawa Quran ya tak? bawa bundut itu mani Quran ha. kami masa kecil-kecil lu takut kenapa dia ambil kepala kata dia ya tak orang tua, tua kata kamu jahatlah aku kamu gara mani Quran datang dia ambilnya kepala kamu kami pun jadi baik lepas itu takut mani Quran ni Afghanistan dimasuk kampung mani Quran oh jadi tak ada ah, orang Melayu kahwin dengan Afghanistan ni. Ha ah, tengok badan sedap ya tak? Ha ah? badan sedap. Rupanya keturunan keturunan Afghanistan. Ustaz Rais. Ha ah, Ustaz Rais Adnan itu keturunan Afghanistan ya tak? Ha ah, Haji Bak Saman Kati ya tak? Hmm. Baik. Jadi maknanya di situ kita kata bahawa bagaimana khair di sini maknanya adalah mal berdasarkan ayat ya wahai orang yang beriman apabila datang kepada tanda kepada kamu tanda-tanda kematian dan kamu ada meninggalkan harta maka tinggalkanlah wasiyah. Intaraka khairanil wasiyah. Jadi khairan di situ ialah harta. Intarakal mal jika kamu meninggalkan harta, maka tinggalkanlah wasiat. Tulislah wasiat. Supaya yang kemudian ini tahu bagaimana nak nak mengolahnya. Sebab itu kita tidak boleh perkecilkan peranan apa? firma-firma syarikat-syarikat yang membantu kita untuk menulis wasiat. <coughs> Kalau cerita tiga Abdul tu, Sulaiman Akhlakan ya seorang peguam yang telah pun dilantik oleh apa nama tu Ismit Gulam Raja ya. Ha uh ha -uh. Gulam Raja melantik Sulaiman Akhlakan untuk menulis wasiat kepada Abdul Wahab kepada Abdul Wahid Abdul Wahab ya eh tak? Ha uh -huh. hmm. ha yang yang bongsu lagi banyak harta depannya. Tapi harta-harta di luar negeri Oh, wala. Aha, itu panjang ceritanya. Kongustan, Tajikistan, last sekali Tanjung Rambutan. <laughs> itu dia. Oh. Jadi, maknanya apa? Meninggalkan wasiat itu sebahagian daripada arahan agama. Jadi jadi maknanya barangkali kita ada firma dan syarikat yang membantu kita untuk menulis wasiat. Tak ada tak jangan kita uh, maknanya perkecilkan peranannya ya. Dan juga uh, kita kata dalam konteks tertentu kita akan gunakan peguam sebab biasanya kalau gunakan peguam ni harta yang melampaui melampaui 500,000. Maknanya aset kita melampaui setengah juta maka kita ada peguam. Ya, yeah. uh, jadi maknanya di sini bahawa bagaimana manusia itu kasihkan harta, tarakal khairah, khairah di situ ialah harta, khairah nil wasiyah maka tulislah wasiat. Jadi ada perkataan khair dengan mana harta, di sini pun khair dengan mana harta. Li hubbil khair yani li hubbil mal la syadid sesungguhnya sangat sangat Shadid itu maknanya sangat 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 sangat, sangat kasihkan harta. Itu sifat manusia. Jadi Allah bersumpah dengan satu kanud. Ya? Allah Ta'ala jawab sumpah itu dengan pertama manusia itu kanud. Dua, manusia itu syahid. Sangat-sangat menyaksikan perbuatannya dunia dan akhirat. Dan yang ketiga, manusia itu apa? Hubbil khair. Syedid. Sangat-sangat kasihkan kereta. Ah, ya Allah. Ya tidak, Bukan mudah ya. Berta ni Sebab itu saya ada selalu sebut Ujian ni ada empat Walaupun selalu dalam kitab ujian ni tiga Apa? Ujian berdepan dengan ketaatan Ujian berdepan dengan kemaksiatan Ujian berdepan dengan bala Bencana Tak, yang keempat saya tambah Ujian bila berdepan dengan kesenangan Hu, Itu lagi berat ni ya tak? Hmm. Kerana kasihkan harta ni tadi ya tak? Sudahnya harta itu sampai terkesan masuk ke dalam hati. Ha, sepatutnya harta itu hanya di tangan, tidak sampai masuk ke dalam dalam hati. Ha, sebab itulah kita jadikanlah diri kita bagaikan Nabi Sulaiman. Bila dapat harta, dia kata hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru ni'matahu am akfuru. Ini satu lagi kurniaan Tuhan bukanlah daripada aku ya tapi ini satu lagi kurniaan Tuhan kepada diriku apa tujuan Allah bagi ini kurniaan ini liya beluani Allah nak menguji aku adakah aku bersyukur ataupun aku kufur akan nikmat-nikmat harta ini a asykuru ni'matahu am akfuru ha jadi maknanya begitulah kasihnya sebab itu ada sahabat saya Dikata kalau boleh harta ni janganlah ditayang-tayang sangat. Misalnya bila kita bawa hantaran, ya tak? Ha? Kita bawa hantaran sebelah ribu. Belanja hangui. Tak usahlah ditayang-tayang. Simpan dalam album sebelah ribu tu. Susun dalam album, simpan. Kenapa? Kalau ditayang sebelah ribu tu dalam bentuk gubahan. Angsa lah macam-macam ya. Tak? Sebenarnya dia memberi kesan ke dalam hati orang yang melihat. Menyebabkan orang akan Hubbud dunia. Untungnya apa? Belanjanya 20,000 belanja hangus ya. Dok. Ditayang pula dalam bentuk angsa. Hmm. Jadi orang melihat tu, duit tu. Jadi jangan. Simpan harta itu dalam album. Ha, -ha. Habis? Letaklah di depan itu Quran. Ha? Letaklah di depan Quran supaya Quran tu masukkan dalam hati. Ha? Quran tu masukkan dalam hati. Ha, ini kalau boleh kita buat bila kita ngantuk tujuh mangkuk semerit. ya. boleh yang di depan ke jangan letaklah keuangan letaklah Quran ke apa ke di depan nampakkan ya maknanya kita buat perubahan-perubahan dalam budaya dalam pemikiran ya di dalam kecenderungan kita ya tapi malang ya kadang-kadang kadang-kadang harta ni berat ujiannya termasuklah ahli agama sekalipun ya termasuklah ahli agama ya kadang-kadang bercerita tentang butang baju Melayu je Ana beli butang ni dekat Brunei, Syekh. Oh, mak. <laughs> Kita udah le lah butang. Tak sama ke tak? Nak cerita butang kat Brunei apa? Butang pun tak sama dah over traffic light. Traffic light, ya tak? <laughs> Ini cerita butang beli kat Brunei ni. Ha, jadi jangan main-main, Syekh. Yeah. walaupun anak-anak juga tapi bab kereta bak kereta ni jangan main ya tak? Ha dia tak kira anak hantar Serupa je ya tak? Ha jadi hendaklah kita jari jalan supaya tidak kita itu masukkan harta dalam hati, biarlah harta hanya di tangan kita ya tak? Di hati kita adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada dalam hatiku melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala uh, mengajak kita untuk melihat tiupan sangka kala yang kedua. Afala ya'lamu iza bu'thira ma fil qubur. Ah, ha. perkataan kubur kita guna dalam bahasa kita. Tapi kita tak guna qaf. Kita guna kaf kubur. Kubur langsung. Ada ha, kubur ya. Ha, ha. Tapi dia daripada bahasa Arab kubur. Kalau satu, qabr. Allahumma ja'al qabrahu rauda tan min riyadil jannah wala taj'al qabrahu qabrahu hufrah min hufarin niran ya Allah jadikalah kuburnya Allah maj'al ja qabrahu jadi kalau satu kubur kalau banyak kubur afala ya'lamu idza busirama fil qubur ah ini tupan sakakala yang kedua ya cara terjemahnya terjemah fa dulu jangan terjemah a ah tu adakah tak, cara terjemahnya tak jangan terjemah adakah dulu terjemahkan fa tu maka adakah tidak ha tengok cara terjemahannya ya kita tak boleh terjemah a dulu adakah maka tidak tak kita terjemah fa dulu maka adakah tidak ya alam manusia itu tahu apa dia Iza bu'thiru ma fil qubur. Tidakkah manusia itu beriman? dengan ilmu yang yakin ya apa dia hari kebangkitan hari apabila idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha ya hari di mana dibongkar daripada bumi ini isi perut bumi wa qala al insan malaha apa dah terjadi ...kenapa pula kita dibangunkan... ...memba'athana bim marqadina... ...itu peristiwa... fil kubur, ...iaitu dibongkar... Ya, ...apabila... ...maknanya tanah-tanah kubur... ...yang di bawah menjadi atas... ...yang di atas menjadi bawah... ...scattered... Ya, ...disebut bu'thirama ni ialah... ...terbongkar... ...bila terbongkar tu... ...yang di bawah dah naik ke atas lah... ...lalu kita sebut pembongkaran... ...ya tak... ...khazanah apam ha, pembongkaran khazanah bongkar khazanah itu maknanya ada yang di bawah sudah dinaikkan ke ke atas apabila dibongkar ya yang di bawah ini manusia dibongkar naik ke atas ya busur mafil kubur ini tiupan sangkakala yang kedua iaitu dipanggil sebagai hari kebangkitan yaumul ba's jadi manusia yang gila harta ni tadi yang kasih harta kenapa dia lupa dia lupakah faiza uh, in kanat illa sayhatan wahidah ataupun wanufikha fi suri fa'idahu minal ajdath ila rabbihim yan silun ditiup sangkakala dengan sekali tiupan maka tiba-tiba mereka bangun daripada kubur-kubur mereka dengan pantas Jadi ini yang kedua wa hussila ma sudur. Sudur ialah dada. Dan dia gambaran kepada niat. Niat ada di dalam dada, dalam hati kita. Ya, di dalam dada kita akan hussila. Ma mana hussila? Hussila maknanya hasil. Ya, hussila maknanya hasil. Terhasil kelihatan terbongkar abraza au zaharo dalam bahasa Arab dipanggil wa -zoharo uzhira akan dizahirkan akan dinyatakan benda yang tersembunyi kita sebut dalam surah At-Tariq yauma tublas sarair pada hari itu akan terserlah segala yang menjadi rahsia selama hari ini niat-niat kita akan terserlah di waktu itu in tubdu fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi billah kamu nyatakan ke kamu sembunyikan ke apa yang ada pada diri kamu akan dihitung oleh Allah yauma tublas sarair yeah. ya pada hari itu akan terserlah segala yang menjadi rahsia selama ni orang tak tahu Allah yang bersifat az wal batinu, Allah yang Maha tahu zahir dan batin alimun bi dhatis sudur Allah Taala tahu apa yang ada di dalam dada semuanya akan terserlah ya yeah. dipanggil di sini husila makna husila yakni abraza apa makna abraza yakni akan nyatalah Ya, tu bedu ma fi anfusikum ya. Akan nyatalah niat-niat. Maksud saya maksudnya apa? Di padang mahsyar esok bukan hanya dihitung amalan kita. Allahu akbar. Termasuk yang kena hitung ialah niat kita. Ha inilah innamal a'malu bin niat. Maknanya berbuat yang baik itu baru separuh. Tak selesai lagi. Apa dia? Separuh lagi jaga niat. Maknanya berbuat baik itu bukanlah segala-galanya. Lalu kita pun kuat le nangkap gambar. Ya tak? Berasnya nangkap kampit je. Tapi gambarnya dua belah kepin. <laughs> Beres bantuannya enam kampit je. Gambarnya sampai lapan belah kepin ni ya, tak? Ha, -ha. Jadi, Jangan begitu. Ya. Maknanya nanti akan terserlahlah riak ke ujub ke. Akan terserlahlah sum'ah ke. Ya Allah, ya Tuhanku. Ha, sebaiknya kita jadi seperti Uwais Al-Qarni yang tersohor di langit tetapi tidak diketahui kebaikannya ahli dunia. Ahli dunia tak tahu tapi ahli langit tahu kebaikan-kebaikan yang ada pada Uwais Al-Qarni seorang tabi'in. Dia ni wala hidup walaupun dia hidup di zaman Nabi, Nabi pun ada sebut tentang dia. Tapi oleh kerana syarat nak jadi sahabah ialah mesti ada pertemuan dengan Nabi dan beriman dan mati di dalam iman. Dia panggil luqiyah. Ya. Ha, dia panggil syarat sahabah itu ialah mereka yang berjumpa dengan Nabi, beriman dan mati di dalam beriman. Ya. Tapi oleh kerana Uwais ini tak jumpa Nabi. Dia beriman tapi tak jumpa. Maka tak tidak boleh dikatakan sebagai sahabah. Tetapi kenapa pula dia dinamakan tabi'in? Sebab dia jumpa sahabat. Dia jumpa Sayyidina Umar misalnya. Ya tak? Ha, jadi bila dia jumpa sahabat, orang yang jumpa sahabat disebut sebagai tabi'in. Orang yang jumpa Nabi disebut sebagai sahabah. Hmm. Maka akan terserlahlah apa yang ada dalam dada-dada manusia. Wa hussila ma fis fis sudur. Inna rabbahum yawma izin la khabir pada hari yang terserlah segala apa yang ada di dalam dada wa husina ma sudur itu ya inna rabbahum bahwasanya tuhanmu ya bahwasanya tuhan mereka lah inna rabbahum tuhan manusia ni yang kufur nikmat tuhan manusia yang kasih sangat pada harta benda dan lupa tanggungjawab ya maka niat-niat yang salah itu niat-niat yang ikhlas, niat-niat yang betul, niat-niat yang salah. Inna rabbahum sesungguhnya ya bahwasanya Tuhan kamu, Tuhan mereka, Tuhan manusia. Bihim dengan manusia itu walaupun ada di dalam hati mereka yauma idzin, yaum hari. Idzin itu maknanya hari itu. Apa dia? Hari terserlah apa yang ada di dalam hati manusia, niat-niat manusia. La khabir. Sesungguhnya. La muzahlaqah litaukid. Sesungguhnya. Apa? Khabir. Khabir ini kalau bahasa moden dipanggil expert. Orang yang expert ini ialah tahu sampai ke detail sampai ke batinusyai sampai ke dalam satu-satu perkara itu expert Eh, hey, jangan main dia tu. Dia tu expert. Bila sebut expert, ya, dia bukan sekadar berpengetahuan. Tapi orang yang expert ni mendalam pengetahuan. Jadi dalam bahasa Arab, expertise itu, expert itu dipanggil khabir, khubara. Ya, jamaknya khubara dan kalau satu ialah khabir. Jadi Allah sangat-sangat khabir, alimun bi surur. sudur wa huwal latiful khabir amat halus pengetahuan Allah lagi mendalam khabir alim ya Allah taala itu tahu ala ya'lamu ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir sangat halus lagi khabir mendalam expert Allah taala tahu apa yang ada di dalam diri-diri kita tak usah katalah yang kita cakap apa yang kita niat pun di dalam pengetahuan Allah wa in inna rabbahum bihim yawma'idhin lah khabir bahwasanya Tuhan mereka akan mereka itu pada hari itu pada hari uh, tiupan kali yang kedua hari perhitungan khabir Allah expert tahu sampai ke batin sesuatu yang ada di dalam hati mereka ha, jadi tak boleh uh, lari dah innahu ya'lamul ya jahra wa yakhfa tahu ia apa yang nyata dan apa yang disembunyikan nauzubillah kita minta lindung dengan Allah daripada uh, khafaya daripada nawaya yang yang kita kata yang sayyiah daripada niat-niat yang tak baik Allahu ya sekadar itu untuk kita berkongsi lebih kurang sejam di dalam suratul adiyat bermakna bahawa pada hari Khamis hari Jumaat ni lah. Hari Jumaat kita akan bersama dalam Suratul Zalzalah. Ya, kita akan bersama dalam Suratul Zalzalah. InsyaAllah. Mana yang baik daripada Allah, Silat dan salah. Mohon maaf daripada tuan-tuan dan -tuan, perempuan dan rahmati Allah sekalian. Wa billahi wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.